Last jenazah bila dikebumikan? Thursday. Oh, last. So, Tuesday, Wednesday, Thursday. 3 hari straight ada. Tiga-tiga lelaki. Bisnes bagus lah. Boleh cakap gitu ke? Bisnes bagus. Kan, takkan macam bisnes bagus orang mati. Number One Podcast. Episod minggu ini dibawakan khas oleh Fatin Amira. Untuk penyewaan, pembelian dan penjualan rumah, telefon Fatin Amira. Okay. Alright. Boleh. Test okay. Kuat-kuat cakap eh? Okay, kuat. Kita tahulah macam orang lain semua macam... Kau tak nampak ni, kena kasih cue. Saya lantunkan lagi suara. Fuh, lantun. Okay, yeah. Guys. Kita jumpa lagi dalam Number One Podcast. Dan itulah dia. Apa itulah dia? Nah, itulah dia, nampak tu kat depan ni. Itulah dia. Kalau bila nampak kat depan ni, biasalah semua mesti tahu eh. Apa kisah, apa kes. Kita terus ke bisnes jenazah. Bisnes jenazah dikali? Boleh? Ya, pengurusan jenazah. Ha? Pengurusan. Pengurusan jenazah. Okey, cakap pasal jenazah-jenazah ni semua kan. Ada orang cakap setiap rumah kita mesti ada barang-barang dia. Ya. Kan? Macam mana kat depan kita ni sekarang guys. Kita ada ada kapas. Kapas lah eh. Faham-faham eh, tak perlu buka. Lepas tu kita ada kain batik lepas. Betul. Kain batik lepas ni memang entah eh. Ada memang tak berjahitnya kan. Panjang tak boleh, ni panjang. Dia can cover the body, the whole body lah. Ini dah bersih minyak ni. Waktu tu after the urusan, I immediately cuci then standby on the in dalam van lah. Pasal ni benda perlu, pasal kadang-kadang orang tak ada ataupun orang ada cuma pakai kain ni. Dia punya strong bau is dia punya kapal baru. Kapal baru strong. Because antara kriteria untuk kita mandikan jenazah tu mesti nak kena tetap kapur barus untuk mewangikan, to kill off all the... Ni kapur barus dah ni? Exactly. Okay. Ni yang bulat-bulat tu ke? Kalau kapur barus tu berwarna-warni pun boleh? No, basically yang this type lah. Tapi kalau dia... boleh bau ni. Kan kapur barus bau lain-lain kan? Itu ni macam lain pula. Itu tak apa, almari tutup tu kan? Ah, bukan eh? Kan. Oh, ni kapur barus lain? Lain. Ni kapur barus untuk mayat? Basically, this is the one... Yeah, I think... Itu ni bau lain abang. Oh, dia bukan kapur barus bilik air pula. Bukan yang menggunakan bilik air. Kapur barus kat almari bukan eh. So basically this type of smell memang khusus untuk mandikan jenazah. Kalau kita macam campak-campak kat tempat lain tak boleh? Ke memang ni khusus untuk jenazah je? Basically macam, dia akan somehow nanti akan related to jenazah juga. Kalau letak benda dekat rumah almari, dah orang fikirkan dalam tu ada jenazah pula. Oh kan? Sorry, saya bodoh. bukan bodoh, kurang bijak. Jadi guys, kapur barus kena ingat. Bukan kapur barus yang bulat-bulat jual kat kedai tu. Yang tu bukan eh. Untuk jenazah bukan pakai tu eh. Saya rasa lain lah. Lain eh. Ni kapur barus oh, lain. Oh yeah, eh. I know. No, remember ada kala-kala. Kala-kala pink. Kala putih-putih besar-besar bola-bola tu semua. Tu bukan eh. Tengok sebenarnya dia punya bau dia lain lah. Bau lain. Saya rasa lain. Sebab tu ni bau lain. Lain. Ini tadi specifically untuk jenazah. So bila mana kalau kita dia punya, walaupun dah cuci kan, dia punya bau dia strong. Bau strong. Strong. Padahal dah cuci dah. Kalau nanti. Itu ni pacai. Eh tak nak bau-bau gini lah. Nanti mambing sampai kita bau-bau. Dah lama tak bau-bau benda ni. Tak, tangan dah bau kapur barus. Ni dah berapa ramai? Tak, ni memang dah season punya. I can say season to cleanse. Dan memang ada sedia dalam van jenazah kalau nak kita pakai. Jadi kadang-kadang ahli waris tak ada. Kadang-kadang juga kenapa dia ada dan kita bawa dalam standby dalam van jenazah, sebab dia punya kes kematian ni berlaku situasi yang tak menentu. Kadang di rumah. Kadang meninggal tak kena keluarkan daripada hospital langsung ke masjid. Jadi bila ke masjid tu, diorang tak, ahli waris tak ada persediaan seperti tuala mandi untuk jenazah, kain batik untuk jenazah dan sebagainya. So we need to have all this standby inside the van. Termasuk dengan kapas, termasuk dengan all perkakas. Dia ada a few things untuk kita mewangikan jenazah tu. Habis ni kain kapan? Kain kapan is something itu pengakhiran lah, penghabisan selepas kita mandikan. Bau kapur baru juga eh. Tak, dia memang dah dalam satu
satu compartment dia bawa semua termasuk lah. So kain kapan dia mesti ada dalam, for men dia 3 lay, kalau wanita 5 lay. Oh, kalau lelaki 3 lay, perempuan 5 lay. Ah, tapi depends juga. Kalau macam ada dia panggil di bidang 60, bidang 50, bidang selain daripada 60. So cukup dengan 2 lay kain. Besar dan panjang dan dia boleh cover the body lah. Asal beza 2 lay, 3 lay, 5 lay. Ada yang dia punya bidang dia kecil. So bidang 60 tu dua dengan 2 lay tu cukup untuk cover the jenazah. Untuk lelaki yang perempuan. So yeah, tu basically daripada perempuan lebih. Pasal eh? Untuk menentukkan dia punya rupa bentuk. Oh, okay, paham. Kalau lelaki dah memadai dengan 2 lay, kalau wanita lebih. Perempuan kena 5 eh. Oh, yeah. Gitu juga dia ada apa? Apa is it called it? Bukan tertib. Apa? Untuk tutup aurat juga. Apa tutup bentuk. Walaupun dah jadi jenazah, jadi mayat, tetap nak tutup dia punya bentuk eh. Bentuk dia. Tapi jadi, sekarang orang bertudung pakai ketat-ketat nampak bentuk eh. Itu lain lah. Itu lain eh. Patut dong pakai ni eh. Masa lain memang dia. Kena pula kahwin malam Jumaat. Dah ke laut pula nanti tu. Ke laut. Tak apa. Okay. Yang tuala tu untuk apa sebenarnya? Okay, tuala ni pun untuk kita. Bila kita nak basuh ataupun kita nak mandikan jenazah tu. Tuala ni pun antara perkara yang kita akan pakai selepas kita nak sebelum kita pakai kain kapan tu, kita nak kena tekapkan dengan tuala ni supaya kering. Oh yalah. So kan. So dia ada frasa lah. Pertama kita basahkan jenazah tu, mandikan, istinja, sibukkan jenazah. Then kita sabun, lepas tu kita keringkan jenazah, baru kita kafankan. So proses tu diperlukan masa. Sebab tu saya cakap seserang, I give dia punya sequence je. Okay pak, okay Haji, tuan puan, mandikan jenazah ni maksimum 2 jam saya cakap. Maksimum 2 jam. Sebab nak bersihkan lah. Tadi tak mau macam bila nak habis eh? Bila nak habis usah eh? Oh, kasih je 2 jam. Kasih 2 jam lah kan. Ni nak habis cerita tadi tak payah pergi. Kadang-kadang saya habiskan 1 jam setengah. Okay, faham. Tapi, dia ada certain tapi tu. Tapi dia kadang-kadang ada beberapa kemuskilan kepada jenazah tersebut. Seperti ada pendarahan. Diperlukan masa. Sebab tu saya kadang saya buka bila mana tukang mandi tu, saya ataupun lagi ahli waris eh. Kadang-kadang orang excited nak bantu. Tapi terlampau krem. Contoh rumah satu. Rumah kecil. Habis dapur pun boleh masuk 6. Ya, jenazah tengah. Kiri, kanan, 3 orang dan 6. Saya dah 7. Habis kalau tempat pula, dia dah sesak nafas, tak ada kipas, tak ada ventilation. So, saya cakap limitkan up to 6 pack ataupun 5 packs. Jadi, bila mana kita nak siapkan tu, saya cakap bila masuk semua, okay. Pastikan apa-apa yang kita lampak, tak payah cerita kat luar. Kadang-kadang orang tak tahu kat luar. Eh, asal lambat sangat eh. Asal lambat sangat. Padahal kita tak tahu kat dalam tu apa yang masalah bagi jenazah. Kadang-kadang ada pendarahan yang non-stop. For example, kadang-kadang ada kesulitan lah, I call it lah eh. Tentang masalah. Sebab jenazah kita tak boleh share everything to the, tapi we must educate. We must educate diorang supaya diorang tahu. Tapi alhamdulillah, baru-baru ni saya tengok yang meninggal ni seorang lelaki tapi ada anak yang teenagers. Anak remaja. So I ask the anak-anak yang remaja ni untuk bersihkan, sabunkan ayah dia dengan sempurna. Sabun ayah, macam mana ayah dulu mandikan kita, ajak gitu kan. Sabunkan. Budak tu dengar dia buat. Dia tak ada rasa takut ke apa lah. Ada tak syarat-syarat macam siapa yang boleh mandikan mayat? Jenazah ke? Mayat eh? Mayat. Ya, jenazah. Okay. Ada basically, tak syarat dia? Basically immediate family lah. Anak. Blood related lah. Tak kira umur. Tak kira umur lah. Kalau boleh. Tapi kalau ada yang tak berupaya, tak ada kekuatan, ada dia punya lemah semangat dan sebagainya, but don't lah. Basically where is it don't? Ni ada satu. Ni memang terkena dengan pakcik saya sendiri. Tahun 2000 lebih lah. Saya ingat saya. Saya ingat 2000 dia. Mama cakap pakcik saya sendiri lah kan. I think I share with you pakcik juga tapi lain. Itu tak saya sebut tentang itu kita cakap pasal mistik. Ini cakap pasal happen to be pakcik saya dah around 4 days tak dikesan dekat rumah tu. 4 days tak dikesan? Maksudnya dah meninggal lah. Dah 4 hari, 5 hari baru tahu dia dah meninggal. Within a week lah. So less than more than 3 days, less than 7 days. So dia punya warna pun dah tukar. Warna tu kulit dah, warna kulit. Dia kompos lah.
So bila bau pun naik. So all that is something that hanya orang yang akan lalui frasa tu je aku tahu. Baru-baru ni pun saya dapat panggilan dan juga nak uruskan lebih kurang lebih daripada 2 minggu bawa perasan. So the challenge is that sama ada orang ni tahu ke tak tahu, ahli waris yang lain tahu. Pasal dia tak tahu yang jenazah ni berapa lama. Orang ingatkan dia dah meninggal mungkin 1-2 hari, tapi hakikatnya dia meninggal lebih daripada 2 minggu, 3 minggu. So warna berubah. Kat rumah tak ada orang ke tahu? Tinggal seorang. Oh, tinggal seorang. Itu kes dia selalunya. Saya tengok dia. Bisa perhatikan juga tahu. Ni kalau mak, yelah, happen tapi kalau orang tua kita ke apa yang duduk seorang. Sekarang saya tengok, bagusnya anak-anak buat inisiatif pasang CCTV. CCTV. Susu TVC pula. CCTV. Itu very good. Kat rumah handphone boleh tengok, boleh check. Betul. Itu very very good. Pasal ada sahabat saya ni, dia punya ibu dia dementia. Jadi dia kena bekerja apa? Tapi ibu dia seorang, dia anak tunggal, jadi dia bekerja. Bapak dia meninggal lama, mak dia pula dalam keadaan dementia, jadi pasang CCTV, dia selalu check, which is good lah. Tapi ada rumah yang banyak kali lah, dalam masa saya berpengalaman dalam pengurusan jenazah ni, saya tengok dalam 2-3 cases yang meninggal keseorangan kat rumah. Be rumah sewa ke, rumah rumah 3 bilik 4 bilik ke, kadang-kadang dia seorang, tak ada orang check. Handphone pun kadang-kadang tak tanya khabar. Ataupun dia ada difficulty to call. Ada yang dia kata dah 3 minggu tu kan, go back and cerita dia 3 minggu ni, dia punya smell travel dia lambat sebab keadaan dia berada dekat kawasan dapur. So the travel out ke koridor dan rumah tu lambat. Betul. Memang bagus, satu idea yang bagus. Takkan korang sanggup pasang CCTV CCTV pasang CCTV untuk tengok kucing, untuk tengok anjing. Anjing kita tak ada, anjing itu cina-cina dan yang lain. Untuk kita kucing semua sanggup saya pasang CCTV. Lepas tu ya, kalau orang tua, rumah orang tua better pasang. Pasang lah. Makcik saya baru-baru tahu, mak saya ceritakan makcik saya jatuh. So I think not only about cakap asal kematian, tapi kepentingan. Now alhamdulillah kita dah ada orang kata tu inisiatif lah, those yang kita dah Gen Z ke whatever it is, orang dah nampak. Cuma bertindak kalau berlaku je kematian, masih lagi perlu equipment of knowledge pada saya. Contoh, okay, barang-barang apa diperlukan. Saya telefon, dia orang nak immediate, I ask them back immediately. Okay, abang kat rumah ada batik lepas tak? Batik lepas? Batik lepas macam question back tu ni. Batik lepas. So diorang tak ber, diorang tak tahu apa itu batik lepas. So bila saya sampai, diorang tutup dengan kain pelikat, kain sarung kita. Gitu je. Tapi cakap pasal pelikat ataupun kain batik lepas ni, memang ada apa, rules ke? Okay, kalau meninggal mesti kain batik. It can be any kain, what? Yes, correct. Correct. So kita punya kebiasaan, I call it Nusantara, throughout the region, Singapore, Malaysia, Indonesia, kita akan lampak kebiasaannya kain batik lepas lah. Okay, pada saya, selagi mana jenazah tu ditutup dengan sempurna, tak kisah apa kain pun. Saya kalau dulu kat Mesir pun, saya tengok ada kematian berlaku tau. Cakap macam kematian kan, dia tahu tadi buat kematian. I punya experience waktu saya kat Mesir, budak pelajar Singapura, dia meninggal secara mendadak sebab dia muntah darah. Okay. Dan dia ditanamkan di tanah perkuburan kat Mesir, which is different from Singapore. I have experience. So dia punya keadaan, dia tak ada pacai, dia totally kain batik pun tak ada, dia kain kapan putih lah. So is it a must? Saya kata tak. Tapi kebiasaan kita dengan adakan kain terlepas tu untuk nampak dia lebih sempurna dengan keadaan dia, petanda, okay, dia terlepas, kita sarung, okay, ini adalah satu bentuk kematian yang mana kita have a respect. Kalau kain selain daripada kain terlepas, ada juga. Kalau kita harap ada kain hijau, dia selubung macam shawl besar panjang, which is kita nampak dia uncommonly negeri Arab akan pakai kain batik lepas macam kita pakai. Dah jadi kebiasaan turun-temurun kain batik. Ya, so I think bagus juga sebab mandi pun kita akan cover dengan kain batik lepas juga. Saya rasa, okay, another talking about kain batik lepas, what if tak ada? Now people akan question about that. Saya rasa kain yang boleh halus, yang boleh serap air, apabila kita nak mandikan jenazah tu, kita kena cover aurat. Kita tak boleh expose the jenazahnya body dengan kita dedahkan badan. Kita tak akan tutup aurat lelaki daripada pusat hingga lutut, at least.
Ya. So, ini kita kalau seluruh the whole body pun boleh, tapi kain yang halus untuk kita boleh lalukan air itu kepada badan jenazah apabila kita tutup the whole body. Saya rasa itu paling paling mustahil juga. So, this is the whatever yang nampak ada perkara yang asas yang kita boleh tunjukkan ataupun kita share. Sebab ni benda very common. Of course, kita pun terfikir juga insyaAllah kalau ada rezeki kita ada satu inisiatif juga macam satu kit, jenazah kit dia panggil. Dalam ada kabur baruh, ada kain kapan, ada kain batik lepas, ada kapas. Supaya that one kita nak taruh kat rumah. Dia macam first aid kit tapi ada kit untuk emergency ni. Actually kita pun adalah. Kalau tak ada pun kita tak menyusahkan waris. Pasal meninggal ni mana ada orang plan nak meninggal. Yelah. Meninggal semua dalam sedih. Dan orang tak terfikir mana berlepas, nak call siapa. Sebab tu kita datang to assist diorang untuk uruskan jenazah semua. So alhamdulillah, the waris is very cooperative. Cuma diorang tak tahu nak bertindak buat macam mana. Yelah, dah gitu. Dah shock kan. So pentingnya benda-benda ni kalau boleh lepas tengok cerita ni plan semua family. Okay, jom kita beli satu rumah, at least ada satu. Dah gitu je simpan kat almari kat mana, one corner. Jadi kalau apa-apa emergency, siapa je lah, kita ada kat rumah, boleh kasih ke apa ke jiran ke apa. At least lah, at least kalau orang tak ada kan. Tapi kalau ada pula cakap, buat apa nak beli? Kalau kita panggil jenazah punya pengurusan pengurusan jenazah, diorang dah ada apa semua. Ya. Biarlah diorang datang gini. Come on guys. Tapi tak okey, kita datang pun nak kena ambil dalam masa 1 jam 2 jam. Tapi jenazah tu nak paling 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 simple lah. Asas dia cover the body with what? Selimut. Kan selimut. Ada selimut pula, ada gambar Snoopy lah, Hello Kitty, tak cantik pula kan nanti kan. Apa lagi yang Power Patrol budak-budak kecil punya yang apa, Power Patrol? Power Patrol. Tak tahu lah. Transformers lah. Ultraman. Mabar. Kau tak boleh lah macam, ya, kita bukan buat kelakar, tapi benda tu nanti macam-macam. Taruhlah selimut tu, gambar besar tu Iron Man, lepas tu baring kat tu, nampak macam Iron Man tengah baring. Jangan guys. So adakan kain paling-paling lah. Okay, kain putih lah. Kain putih, kasih cian lah. Ni tadi nampak ni minyak angin pula, minyak atas ni. Ni bila digunakan? Apabila kita dah sempurnakan jenazah tu dengan kain kafan, cantik, kita ikat dia semua, kita lift up the body kan. Sekarang kita nak dedahkan, kita nak invite ahli waris untuk ke depan. Ataupun nak give the last respect, penghormatan terakhir kepada waris tu dengan berwangian. Pasang kat mana? Kain kapan? Saya selalu tabur kain kapan. Tabur kain kapan ? Saya macam renjir-renjir sekarang. All this, saya habiskan satu botol. Pacai. Oh ni, kat mana kat kain? Kat bila-bila dia bentang kan. Oh, atas kain tu? Atas tu juga. So, saya punya kain kafan tu saya renjiskan. Lepas tu saya tutup kain kafan. Jadi bau dia naik. Lepas tu saya letakkan. Ni saya punya inisiatif. I look at those yang experience lah. Shout out kepada semua tukang mandi ada nama. Saya nak sebut nama orang. Apa Aslam, yang ajar Haji Zainal, orang lama, otak-otak ni semua. Yang diorang buat yang saya nampak. So antara diorang buat is that diorang letak apa minyak wangi tu ataupun minyak atas ni dekat diorang punya bulu kening. Okay. Nah, supaya kalau orang nak cium kan bau jenazah wangi tu kan, at least lah. Kadang-kadang saya tengok diorang, at least diorang rasa feel comfortable, at least macam nampak sempurnanya jenazah ni bila diorang kasih dia kecupan yang terakhir kepada jenazah tu kan. Tapi okey, taruh apa macam nyata ni, kita kalau nak pergi mana-mana nak solat ke apa, kita pakai wangi sebab kita nak menghadap Allah gitu kan. Tapi kalau macam mayat ni, kita nak kena bersihkan dia daripada segala-galanya, contoh habis taruh minyak atas kan, dah something chemical ke apa dekat badan balik. Okey. Satu perkara yang saya lihat digalakkan sebab tu, kalau kita lihat antara prasyarat untuk kita mandikan jenazah ni dengan kita letak wangian, antaranya kabur barus tu kan, to kill off the bad smell from jenazah tu kat tepi-tepi dia je kan. Tepi-tepi tu kita pacai kan, kita keliling kepala kan. Tapi kabur barus kita ada yang cara jurumandi ni dong basahkan kesian ya, dia lembapkan kabur barus, letak air kocak-kocak, lepas tu jirus. Ada yang tabur gitu. Oh, kat badan ni. Ya. The last sebelum ambil uduk jenazah tu, dia taburkan. Dan baru dia akan keringkan. Still bau dia naik sih. So jenazah pun dikambilkan uduk? Ya. Okay. Ya.
Baru tahu. Bantuan perkara yang kita boleh ambilkan wuduk tersebut kepada jenazah tu. So sebab tu anak-anak pun okey ayah, ni sekarang anaknya okey nak ambilkan sapu kaki ayah untuk apa wuduk tu. Tangan muka semua saya settle. Pada kaki dia sesuai anak dia settlekan. Macam gitu. So everyone take part untuk mandikan apa ambil wuduk untuk jenazah tersebut. I see. So apa? So what? So what gitu. Tak menjadi satu kesalahan kalau kita letak minyak wangi kepada jenazah tersebut supaya dia berwangian. Ya, bukan untuk jenazah punya manfaat, tapi bagi mereka yang hadir yang nak memberikan penghormatan tu. Walaupun ada kimikal, saya rasa kimikal tu tak apa merosakkan jenazah tu, tapi memberikan satu haruman yang wangi. Ada tak macam okay, memang kita macam mana tadi ustaz cakap, apa tu, kalau siapa yang mandikan keluar daripada tempat mandi ni, semua kena senyap. Apa-apa you nampak, you tak boleh bagi tahu orang. Okay. So now I want to ask, boleh tak you ceritakan macam ada benda-benda ataupun senario-senario yang macam, oi, macam tu. Macam, yalah, selalu kita tengok macam majalah lah, movie-movie misteri lah. Sekarang bila mandi-mandi, ni mayat ni keluar apa najis tak habis-habis keluar apa gini-gini. Mungkin dia ada buat something yang jadi orang yang mandikan ke apa-apa ke yang ada kat situ, macam pengajaran untuk semua. Okay, apa-apa pun tahu lah kalau dia ni buat benda-benda. So ada tak macam benda-benda pelik time mandikan jenazah yang berlaku? Tiba-tiba mandi, tiba-tiba keluar lipan ke apa ke. Baik tengok movie lah kita ni. Nak tahu juga movie-movie tu, kita pun nak tanya juga bila mandi, apa ni. So far on perkara-perkara macam gitu, throughout saya punya pengalaman tak ada. Dan juga saya okay, ni saya belajar daripada Otai, yang mana dia kata kenapa, kita pun tanya juga macam this kind of question, pernah tak terjumpa ke pelik-pelik, termimpi ke, badi ke. Tapi dia give satu statement, satu perkongsian. Dia kata, aku mandikan jenazah ni kerana Allah Ta'ala. Without any afraid ataupun rasa takut untuk kita uruskan jenazah tersebut. Tapi dalam masa sama juga, kalau kita terjumpa ke apa, saya pernah nak stop something, macam tentunya keluar darah kat mulut, apa yang nak cakap, dia punya blood flow dia kadang-kadang saya takut nak buat secara paksa, you know what I mean. Bahasa-bahasa maksudnya, kalau let's say kalau kita ada certain ni macam baru-baru ni, saya difficulty untuk saya apa tahu. Paling common jenazah tersebut apabila lama sangat dia akan keluar fluid. Cecair. That one saya tak sangka apa-apa, saya tak nak fikir apa-apa, tapi saya anggap tu benda sebagai physically memang jenazah tu akan keluar reaction dalam body, memang keluar reaction. Gitu. Cuma saya pernah, ini baru-baru ni juga dalam masa 3 hari yang saya urutkan jenazah ni, saya cakap sendiri, wah pakcik ni masya Allah muka dia bersih. Saya tak tahu kenapa saya cakap macam tu, macam very calming, muka dia macam tenang je. Saya tak tahu apa dia buat, dia punya amalan dia apa. Tapi saya rasa pasal saya punya peranan, position saya adalah apabila saya uruskan jenazah ni, saya kena belah kiri jenazah. Sebab saya nak istinjak jenazah tu. Okay. Nak kena sibuk jenazah tu lah, kata bahasa Melayu. Dan saya akan pergi ke kepala. Kepala saya akan shampoo kepala jenazah. Boleh saya berbual macam ni? Boleh Sebab apa. Saya pun nak tahu juga, bila you cakap sabun, nak tanya, dia pakai shampoo rambut tidak? Brand up, any brand ke? Ataupun memang ada khusus untuk, okay ni shampoo untuk jenazah? Ya, basically kalau mandikan jenazah kita pakai, ada kebiasaan dia pengurusan jenazah apa yang, atau masih belajar, pakai sabun buku lah bang. Sabun buku apa, bukan liquid lah, yang ketul-ketul lah, sabun buku lah. Sabun buku punya any yang sekarang modern-modern pun boleh pakai. So apa yang saya arahkan ataupun saya kongsikan kepada yang dos yang membantu saya, ambil, saya basahkan sabun tu, apa tu ada tuala, ni kain kafan ni, potong kecil, kasih 6, so everyone semua dapat bahagian tu bersihkan jenazah tu dengan sabun. Termasuk okay, air sabun tersebut untuk saya shampoo-kan. Okay. Shampoo. Saya bersihkan lah. Rambut dia. Cuba tu lah, saya, kalau cakap pasal perasaan ngeri, not saya ngeri, cuma saya belum pergi berhadapan dengan jenazah. Yang saya dengar daripada pengurusan jenazah ataupun jurumani yang otai-otai ni, decompose jenazah, yang kadang-kadang dia berlaut, naik darat, kadang-kadang betul
kat rumah tu berminggu-minggu tak perasan. Itu part saya belum semua macam okey lah, still masih okey. Tapi lah, saya dah tanya apa nak buat. Kadang-kadang ada keluar cacing. Bukan ini komen saya tak tuduhkan siapa-siapa punya nazar lah. Sebab dah lama mungkin kan kau cacing. Kau cacing tu buat tuduh. Kerana dah bau sangat. Ada orang kalah bau. Ada in fact family member pun kalah, dia tiba-tiba keluarkan, dia tiba-tiba macam tak tahan dia. Okay, okay. Then I think, alamak, kesian ni. Dia nak bantu tapi dia tak boleh tahan bau. Bau dia. And so what to do? So I dah fikirkan kalau actually berlaku macam ni, what I should prepare so that apa nak kena buat lah, tak apa nama dia, wangian ke stanggi ke gitu. Itu untuk macam untuk mengelakkan gini. Ada tak macam mana you pernah terima tak jenazah-jenazah yang transgender? Number One Podcast. Episod minggu ini dibawakan khas oleh Fatin Amira. Untuk penyewaan, pembelian dan penjualan rumah, telefon Fatin Amira.